Kementerian Pendidikan akan mendapatkan pandangan Kementerian Kesihatan terlebih dahulu sebelum mewajibkan pelajar diberi suntikan vaksin bagi mencegah penyakit berbahaya. Menterinya Datuk Seri Mazid Khalid berkata jika diluluskan kerajaan, pelaksanaannya akan dilakukan dalam masa terdekat atau selewat-lewatnya awal tahun hadapan. Satu pasukan khas juga akan ditubuhkan melibatkan kedua-dua kementerian untuk bertukar-tukar pandangan dan pendapat berkaitan langkah mewajibkan vaksin ke atas pelajar sekolah. Task force itu maknanya daripada kita, daripada Kementerian Pendidikan, dan kita minta pandangan daripada pakar-pakar daripada Kementerian Kesihatan dan juga daripada badan profesional dari NGO yang boleh bagi pandangan kepada kita lah dan apa yang patut kita buat dengan suasana yang ada sekarang. Datuk Seri Mazid ditemui media selepas menyampaikan sumbangan Aidilfitri kepada lebih 3,000 penerima di Kuala Nerang, Kedah. Pada 25 Jun lalu, Timbalan Menteri Pendidikan Datuk P. Kamal Anadan berkata Kementerian Pendidikan sedang dalam perbincangan dengan Kementerian Kesihatan untuk mewajibkan suntikan vaksin kepada pelajar sekolah. Ini berikutan kematian dua kanak-kanak di Melaka dan Kedah akibat dijangkiti bakteria difteria. Kedua-dua kanak-kanak itu didapati tidak mendapat pelalian difteria.